Ya, siap terima lah. Assalamualaikum, adikku. Akhirnya, jumpa. Kereta siapa tu? Member. Banyak je kereta. Kau apa yang makin besar pada aku, weh? Connect sah. Connect sah? Weh, bodoh. Lengang, bodoh. Yes, weh, kita dapat lagi. Weh, dapat dua-dua. Aku memang sayangkan kau, Pawi. Ya Allah. Ya, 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 ya. Cantik je. Dapat, weh. Ya Allah. Ya, dapat lagi satu. Tara, oi, dua JC Pawi. Ha, pegang wi satu. Ha, apa? Tara, Safawi Rashid guys. Saya memang peminat setia dia, sokong dia dah lama dah. Daripada budak lagi dia ni. Tapi sekarang apa wi? Badan pun besar, apa yang besar lagi wi? Connect. Wei, astagfirullah. Okey dah. Utang-utang besar. Ah, utang-utang besar. Okey. Jap, kita taruhkan. Pawi sayang guys, terbaik lah. Terbaik, alhamdulillah. Ini kereta yang keempat guys, bukan tipu-tipu. Ha, ini, bak kata dia, dulu kecil je, sekarang semua benda besar. Ha, komitmen besar, bawa besar kan. Besar. Aduh, terima kasih kat Pawi. Nah, ambil pen ni, alright. So, kita dah settle. Jap, Pam bagi test dengan dia dulu. Tarik ni. Try kereta dengan Pawi hari ini. Assalamualaikum guys. Okay guys, seperti biasa hari ni Hafiz ada satu lagi delivery kepada my repeated client. Hafiz nak mengucapkan ribuan terima kasih. Sebab apa? Sebab ini merupakan kereta keempat dia beli kereta dengan Hafiz. Sebelum ni owner ni dah pernah beli Mercedes-Benz CLA 250, dia dah pernah beli Porsche Cayman, dia dah pernah beli Toyota Velfire ZG untuk dihadiahkan kepada family dia. So hari ni dia beli lagi satu unit dekat Hafiz. Dia beli Mercedes-Benz GLA 45 tahun 2017. So, kalau korang nak tahu pembelinya, pembelinya adalah Safawi Rashid. Siapa yang tak kenal dengan Safawi Rashid ni eh? Safawi Rashid ni bermain untuk Johor Darul Takzim dan dia bermain untuk Malaysia. Kalau korang tahu, mesti ada ramai yang tahulah Safawi Rashid ni siapa. Dia bermain permainan bola sepak di Johor Darul Takzim dan bermain untuk pasukan bola sepak Malaysia. So, di belakang Hafiz ni adalah Mercedes-Benz GLA 45 tahun 2017. So, Hafiz dah banyak dah delivery kereta A45, CLA 45. Sebab korang kena tahu varian-varian untuk 45 ni, dia ada A45, dia ada GLA 45, dia ada CLA 45. Untuk A45, varian dia, dia adalah hatchback lah. Hatchback dia, buntut dia lebih pendek daripada CLA 45. Kalau CLA 45 sedan car, kalau yang ni adalah SUV car. Korang kena tahulah, SUV car dia still dia mengekalkan A45 punya bentuk, cuma dia tinggi sedikit daripada A45. Untuk GLA 45 yang Hafiz delivery ni, ini merupakan kereta yang high spec. Sebab apa Hafiz cakap high spec? Sebab dia didatangi dengan seperti biasalah, kalau korang tahu 45, dia didatangi dengan sunroof, dia didatangi dengan 20 inci sport rim, dia didatangi dengan apa? Spec dinamik, dia ada sport plus, dia ada race mode. So dia banyaklah varian-varian yang ada dekat kereta ni guys. So boleh tengok eh. Kereta ni mempunyai LED high performance untuk lampu dia. Dia menggunakan LED untuk lampu di hadapan dia. So kalau untuk daripada segi grill pula, grill dia owner sendiri, Safawi sendiri dah tukarkan dia punya apa, GT grill, untuk menampakkan kereta ni lebih garang lah. Untuk unit 2017 GLA 45 ni, kalau korang tengok, dia didatangi dengan body kit
lips yang beginilah. Dia seperti ada diffuser di hadapan dia untuk menampakkan kereta ni lebih mantap lah. Kalau ikutkan facelift yang lama, dia memang tak ada untuk yang apa rupa bentuk lips yang beginilah. So untuk facelift yang baru 2016-2017 sahaja mempunyai lips yang begini. Sebab apa? 2016 starting dia dah start dengan facelift yang baru. Okay, so untuk kereta ni seperti biasa dia mempunyai 380 horsepower dan Newton torque dia hampir 400 lebih lah. Kereta ni memang sangat-sangat laju. Kalau di highway korang jangan try-try untuk try cocok-cocok lah kereta ni, sebab kereta ni memang mempunyai kekuatan enjin yang sangat powerful. Saya pun menggunakan kereta A45 sebelum ni. Sekarang saya dah menggunakan CLA 45S. Sebab apa? Saya tak tahan dengan dia punya enjin lah, sebab kekuatan enjin dia sangat bantulah untuk kita bawa. Dengan ada sistem-sistem yang telah di upgrade oleh Mercedes-Benz sendiri dengan AMG tuning dia yang baik, sebab tu ramai orang yang meminati kereta Mercedes-Benz. Bukan saja dia punya varian yang cantik, bukan saja facelift dia yang cantik, tapi rupa bentuk bodi dia pun sudah diperbarui daripada model W03 dan W04. Sebab tu ramai yang beli kereta unit begini guys. Sebab tu kalau korang semua yang mencari kereta spek yang macam ni, korang boleh contact Afi guys. So untuk sporim kereta ni boleh datang dekat. Sporim ni didatangi dengan 20 inci, saiz tayar dia 235/40, rim 20 inci. So untuk JLA 45 dia still maintain untuk 2013-14. Kalau korang tengok dia punya rim still dia maintain kan, sebab rim ni memang susah nak dapat di market lah. Kalau kebanyakan ada yang JLA 45 tak datang dengan rim macam tu, sebab tu rim dia kurang memuaskan hatilah. Bagi Hafiz untuk rim ni didatangi dengan rim yang macam ni memang dah very nice. Untuk pembawakan pun memang dah sangat-sangat sedap lah untuk kereta ni, sebabkan kereta ni mempunyai horsepower yang sangat kuat. Sebab tu rim dia pun memang berbaloi dengan keberatan rim yang dibawa oleh kereta ni lah. So boleh tengok kereta ni seperti biasa dia mempunyai 4-wheel drive. Sebab tu dipanggil 4MATIC. 4MATIC tu adalah 4-wheel drive untuk penggunaan kereta ni. Sebab tu kereta ni ada launch control guys. Untuk kereta ni pula seperti biasa korang boleh datang dekat. Dia mempunyai pre-crash system di tengah ni. So kalau kita nak berlanggar dengan kereta hadapan, Hafiz dah explain di video-video yang lain, dia akan auto stop tapi dengan kelajuan minimum 120 km/h. Okay, so kita nak tengok bahagian dalaman kereta ni. Boleh dekat sini. Kita akan startkan enjin kereta ni. Okay guys, sekarang Hafiz berada di dalam kereta GLA 45 ni. So sebelum apa-apa, Hafiz akan startkan enjin dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Okay guys, nampak guys. Korang boleh dengar sound untuk kereta ni. Kereta ni memang mengeluarkan sound yang agak kuat sikit, sebab dia memang dah ada sistem exhaust untuk kereta ni. So, kereta ni seperti biasa dia memang didatangi dengan bucket seat AMG, seperti mana yang korang tengok ni lah. Ini merupakan bucket seat AMG yang didatangi untuk GLA 45, A45 dan CLA 45. Kalau korang tengok, dia mempunyai full leather seat. Lepas tu stretching untuk dia punya seat ni, dia menggunakan stretching berwarna merah. Dan dia ada two tone colour untuk di seat ni, colour merah dan juga colour hitam. So kereta ni mempunyai, kalau korang tengok, dia mempunyai memory seat di belah kiri dan kanan. Korang boleh control dia electric seat ni dan boleh tetapkan untuk setting seat ni secara memory. So dia boleh ingatlah korang nak duduk secara comfort ke, nak duduk secara race ke, terpulang pada korang. Korang yang tentu kedudukan seat korang. So untuk di bahagian tengah ni, bukan sahaja dia ada gear untuk kita tukarkan gear, dia terdapat mode dinamik dia di tengah ni. Kita boleh tukarkan mode dinamik dia di tengah ni hanya pusingkan button di tengah ni. Kita nak pergi individual, kita nak pergi comfort, kita nak pergi sport, sport plus dan juga race mode lah.
lah. So untuk di bahagian tengah ni, korang boleh tahulah, di button-button ni, ni adalah button radio dia lah. Kalau di tengah dia ni, ini adalah button untuk kita tukarkan dia punya mode dia lah. Kalau kita tukar pada race mode, tukar pada sport plus mode, dia ada button untuk suspension, dan dia ada untuk button buff untuk dia punya kereta ni lah. Lepas tu kita ada button smart entry start system lah, untuk kita on off engine di traffic light, kita boleh padamkan button dia. Lepas tu dia ada heater seat di tengah ni guys, so korang boleh hidupkan heater seat ataupun korang boleh padamkan heater seat ni. Bukan itu saja, kereta ni mempunyai, nampak ni, panel carbon guys. Nampak ni, tawar tak panel dia. Siap ada stitching berkala merah lagi, ada tulisan AMG lagi di panel hadapan dia. So untuk di bahagian compartment aircon ni, memang biasalah, untuk CLA45 memang dia ada lightning berkala merah untuk di bahagian compartment aircon dia lah. So untuk di steering pula, seperti biasa, steering ni dia ada tulisan AMG di bahagian steering dia. Sebab tu kereta ni, macam saya cakap, memang di-tuning oleh AMG untuk menghasilkan enjin yang sangat powerful. Seperti biasa, korang boleh tukar mode kereta ni, korang nak bawa secara comfort, nak bawa secara race, nak bawa secara sport plus, terpulang pada korang. Untuk di bahagian dia punya radio pula, untuk di bahagian monitor hadapan pula, korang boleh tengok monitor dia memang berukuran bersaiz besar daripada model yang lama lah. Model yang lama dia berukuran lebih kecil daripada model yang facelift yang baru. So seperti biasa, kereta ni mempunyai panoramic roof. Korang boleh buka panoramic roof dia. Kalau nak buka, boleh buka. Kalau nak tutup, boleh tutup guys. Nampak tu. Ini rupa bentuk sunroof dia. Kita boleh buka sunroof dia, kita boleh tutup sunroof dia, terpulang pada korang. So untuk di bahagian sound system dia, okay, kalau full spec memang didatangi dengan Harman Kardon sound system. Mercedes-Benz dah hasilkan sound system yang baik untuk version-version A45, CLA45 dan GLA45. Sebab tu ramai orang yang meminati kereta ni, bukan saja pasal horsepower dia, untuk sound system dia, untuk bahagian dalaman dia, semua Mercedes dah hasilkan features yang baru. Sebab tu ramai orang yang meminati. Untuk facelift yang lebih baru, seperti biasalah, untuk panel di hadapan ni dia dah meter yang panjang lah. Sebab tu ramai orang yang minat juga untuk facelift yang baru, tapi harga dia yang sangat tinggi guys. Okay, so Hafiz rasa Hafiz dah cerita banyak dah pasal kereta ni. Untuk di bahagian belakang dia, seperti biasa, kereta ni mempunyai power boot lah. Kalau nak buka boot secara auto, nak tutup secara auto pun boleh. Untuk version GLA 45 sahaja dia mempunyai power boot guys. Okay, jangan lupa, korang dah tonton, sila subscribe, share and like saya punya YouTube channel. Mungkin ada information ataupun pertuturan kata saya yang salah di sini, saya memohon ampun dan maaf. Jika ada terkasar bahasa, saya memohon ampun dan maaf kepada penonton-penonton YouTube channel Hafiz Nasir. Okay, so Hafiz rasa itu sahaja daripada saya. Saya rasa kalau ada apa-apa pertanyaan kereta, bolehlah contact saya seperti biasa. Okay, itu sahaja. Bye. Guys, kalau kau nak tahu pembelinya, inilah pembeli kereta yang nombor 4 repeat dengan Hafiz, iaitu Safawi Rashid. Dek, terima kasih sebab kereta yang keempat Safawi beli kereta dengan Hafiz. Siap dapat JC baru lagi Semuanya. Terima kasih Wi. Semoga murah rezeki. So Fawi, nak tanya, macam mana pendapat Fawi daripada kereta pertama, kereta kedua sampai kereta ketiga untuk family diadakan untuk family Fawi sampailah kereta keempat? Macam mana pandangan Fawi tentang servis abang? Lepas tu macam mana abang ada push Fawi ke untuk sebarang pembelian ke? Boleh cerita kat dia orang tak Wi? Okay, first kali thank you Wi. Thank you. Saya rasa ni kereta yang saya yang keempat sepanjang saya main bola dekat JDT. Saya rasa saya tak perlu cakap banyak. Saya rasa satu Malaysia dah tahu Hafiz pasal delivery kereta, macam mana dia kerja, macam dia bagi semua macam pendapat untuk dapat kereta yang sesuai. So saya rasa Hafiz salah satu the best penjual kereta yang terbaik kat Malaysia, semua kenal. Jadi saya rasa kereta yang saya idamkan daripada 2018-19 tak silap. So alhamdulillah sampai dengan rezeki Allah Ta'ala.
So saya rasa another kereta yang saya dah beli dengan Hafiz, Jaguar Fire, CLA, Porsche sebelum ni, saya rasa the best mungkin ada. Saya rasa dari saya ada silap dari Hafiz, tak ada silap sebab of course saya sebagai customer nak yang terbaik, Hafiz pun sebagai penjual kereta also nak yang terbaik untuk customer. Saya rasa Hafiz the best in Malaysia, dalam Malaysia the best lah. Saya lihat terbaik untuk jual kereta. So korang nak beli kereta apa-apa, korang boleh follow IG Hafiz Nasir, and you guys can boleh ambil nombor dekat IG. So inilah tua badan dia. Terima kasih. 100% terbaik. Okay, Wee, lagi sikit Wee, nak tambah sikit lah untuk Pak Wee. Daripada kereta pertama, kedua, ketiga, keempat, Pak Wee beli kereta, tengok kereta ke tak tengok kereta? Saya sebenarnya susah nak percaya orang. Saya lah susah gila nak percaya. Saya pun kawan circle yang kecil. So saya rasa saya jumpa Hafiz daripada dulu. So saya tak tengok kereta pun saya dah tahu. First class saya nak juga tengok kereta, tapi saya fikir okay, sebab ramai player Johor dah ambil tak tengok kereta. Jadi saya rasa lepas saya dah ambil CLA di Mosong, lepas tu another 3 car tu, saya dah percaya dekat Hafiz. Alhamdulillah. Okay guys, itu saja pendapat Pak Wee. Hari ni dia ada game guys. Saya cakap dengan Pak Wee, saya settlekan secepat mungkin, cuba settlekan yang terbaik untuk dia. Dan saya pun offer kereta ni kat dia. Sebenarnya dia dah minta kereta ni, lepas tu dia ubah lagi. Dia minta kereta ni, dia ubah lagi. So saya dengan dia ni memang tak pernah saya nak larang. Pak Wee, lantak engkau lah, kau nak beli apa. Tapi yang penting, yang dia dapat condition, saya boleh jamin macam Mercedes yang lama dia, tak ada apa-apa kerosakan. Sebab tu saya cuba menjamin kereta ni, saya bagi kereta yang good quality dengan 6,000 sahaja mileage guys. Yes, itu yang terbaik lah. Ada carbon, ada apa. So tinted pun kita dah buat N3M, coating pun dah settle guys. Itu saja daripada kita orang. Terima kasih kepada Pak Wee. Salam sekali. Semoga murah rezeki. Kek tadi sedap. Terbaik. Okay, bye. Apa yang penting adalah nombor plate tu Pak Wee. Lupa pula saya kan. Okay, itu saja daripada kita orang. Assalamualaikum. Bye. Bye, see you guys. I'm grateful, oh yeah. Able, oh yeah. I'm stable, oh yeah. Okay guys, Hafiz nak beli kek untuk klien Hafiz. Happy belated birthday Safawi Rashid. Jom kita pergi tengok. Tengok, ni kita beli untuk Safawi Rashid. Happy birthday Safawi, semoga dimurahkan rezeki, semoga dalam lindungan Allah. Kita nak delivery kereta dia, GLA 45 guys. Okay, terbaik. Ni D eh. Kalau korang tahu, dah tempat saya sekali. Nampak the tu. The best facility in Johor. Yes, my brother. Rezeki Pak Wee sebenarnya. Yeah. Okay, so Pak Wee, hari ni abang ada beli kek sikit untuk Pak Wee. Bukan untuk apa, sebab birthday pun dekat-dekat rupanya kita, Wee. Yeah. Saya 20 hari bulan, awak tiba-tiba 5 hari bulan. Yeah. Terkejut saya. Mana buka kek ni? Terkejut sekarang kek ni sekarang. Terkejut muka tengah di bawah. Bawah kalau dah terkejut, mesti kena cari makanan. Bawah terkejut, kena cari makanan. Yang makanan dia. Astagfirullahaladzim. So, thank you, Bish. Ini, happy birthday to you. Saya rasa tak perlu kit. Tak perlu lilin. Ini untuk Pak Wee. Nah, kau potonglah kau punya ni sambil kau makanlah sesuap. Okay. Abang ikhlas kerana Allah Ta'ala. Bang, thank you so much. Okay. Thank you, thank you. Makanlah kek tu seulas sebelum kau start game. Aku doakan kau maju jaya. Hari ni happening, mana tahu main gang happening juga. Itu dia. Makan sikit pun tak apa. This year mood lain. Last year mood lain. Next year mood lain pula. Betul. Makan. Makanlah untuk kau tu. Okay, alright. Okay. Tak apa, simpan. Ambil lah, suap sikit lah. Aduh, dia nak suap kita lah. Berapa tahun ni, Wee? Lama lah. Lama lah ni. 6 tahun? Ada bell. Terima kasih. Thank you lah. Terima kasih semua. Alright.